Saya sekali lagi terpanggil untuk mengulas sidang media yang diadakan oleh Yang Berhormat Mulia Tengku Razali Hamzah, Ahli Parlimen Gua Musang pada pagi tadi. Pada kesempatan ini saya ingin menyeru dan mencadangkan kepada Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir Mohamad supaya tidak merendahkan martabat dan menghina diri beliau sendiri untuk mengulas apa jua perkara yang telah dibangkitkan oleh Tengku Razali dalam sidang media yang telah diadakan oleh beliau pada pagi tadi. Hakikat dia, kita semua tahu bahawa Tengku Razali merupakan pelopor utama kepada gerakan mengundurkan Datuk Seri Najib daripada jawatan Perdana Menteri dengan mengemukakan dengan mengajak ahli-ahli parlimen menandatangani akuan bersumpah yang akan dipersembahkan kepada Kebahaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Bagi saya, pada ketika dan saat ini, saya penuh yakin dan percaya bahawa Tengku Razali sudah lagi tidak layak untuk ditabalkan sebagai Perdana Menteri Malaysia. Ini kerana beliau mudah terpedaya. Beliau gagal membezakan antara lampiran kehadiran dan ketetapan deklarasi. Beliau juga mendakwa dirinya telah terlalu tua untuk jawatan itu. Beliau juga menyatakan bahawa pada PRU14 beliau tidak akan bertanding lagi. Walaupun ini semua ayat-ayat politik, oleh kerana Tengku Razali pernah berbohong dan biasa berbohong, saya yakin dalam hal ini juga dia akan berbohong. Sidang akhbar yang diadakan pagi tadi tak ubah umpama sebagai acara istiadat pengebumian jenazah politik Tengku Razali, yang mana jenazah itu diletakkan dalam liang lahat yang beliau gali sendiri. Apapun, saya penuh yakin dan percaya juga bahawa Tengku Razali turut ditawarkan dedak, tapi bukanlah dalam bentuk wang tunai sebagaimana yang diterima oleh Syahril dan Mat Maslan. Dedak yang ditawarkan kepada Tengku Razali sudah tentulah berbentuk jawatan dan kedudukan. Apa jawatannya? Wallahu a'lam.